Put Ampang. Terima kasih Tan Sri Speaker. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ampang sebenarnya uh, ingin memuji terlebih dahulu ya, arang undang-undang ini yang telah pun dapat dibentangkan uh, setelah saya lihat yang telah dibentangkan oleh Timbalan semalam iaitu setelah beberapa kajian telah dilakukan dan telah membuat perbandingan perundangan di peringkat antarabangsa serta libat urus dengan stakeholder yang ada. Saya juga ingin mengatakan di sini saya ucapkan tahniah kepada kerajaan kerana terus berinovasi dan juga berkreativiti dalam menguruskan hasil dan juga memastikan isu-isu kritikal semasa dapat ditangani dengan tuntas. Saya yakin rang undang-undang ini merupakan langkah strategik Malaysia untuk mempercepatkan usaha mitigasi perubahan iklim. Yang lebih penting, komitmen kerajaan yang ada untuk mencapai sifar bersih pada 2050 seperti mana perjanjian Paris. Untuk itu, uh, walaupun uh, ampang mempunyai beberapa perkara yang mohon penjelasan daripada pihak Menteri. Pertamanya, adakah uh, dalam konteks ketersediaan teknologi CCUS di Malaysia ini, adakah Malaysia benar-benar bersedia dari segi teknologi dan tenaga pakar untuk melaksanakan CCUS ini? Kerana kita lihat teknologi CCUS ini masih dalam peringkat awal di Malaysia dan hanya diterajui oleh beberapa syarikat minyak dan gas seperti Petronas melalui projek Kasawari CCS di Sarawak. Jadi kita lihat juga kebanyakan teknologi dan kepakaran CQS diimport yang menyebabkan kebergantungan kepada import dari, dari negara maju dan juga keterdedahan kepada dengan izin forex fluctuation dan risiko peningkatan peningkatan kos. Jadi saya nampak belum ada lagi kajian yang menunjukkan keupayaan CCUS untuk beroperasi secara efisien uh, dan selamat dalam jangka panjang di Malaysia. Oleh itu saya mengharapkan supaya uh, ada satu pelan pembangunan teknologi kerja, kepakaran tempatan dan teknologi dalam domain CCUS perlu diperincikan diperinci bagi mengurangkan kebergantungan ini. Yang keduanya uh, tansif uh, speaker Uh, berkaitan dengan kos tinggi dan implikasi terhadap ekonomi Malaysia Saya lihat di sini kos pelaksanaan CCUS terlalu tinggi Sedangkan kadar pulangan belum mencapai tahap mewajarkan pelaburan dalam CCUS Jadi dengan ini kita lihat kos pembangunan infrastruktur uh, CCUS Dianggarkan bernilai berbilion ringgit Dan memerlukan sokongan kewangan besar khususnya dari kerajaan Dan juga projek CCUS di negara lain seperti Amerika Syarikat dan United Kingdom Telah dan sedang mengalami ledakan kos melebihi anggaran asal oleh itu ampang ingin apa dapat perhatian daripada kerajaan apakah kerajaan perlu ataupun sedang melaksanakan cost benefit analysis di mana kita lihat hasil ini nanti saya harap akan ada satu pilot projek yang terperinci terlebih dahulu sebelum pelaksanaannya secara besar-besaran kerana kita lihat banyak concern daripada semua pihak bahawa perkara-perkara ini perlu ditangani dengan baik. Seterusnya, uh, Tansui Speaker, perkara ketiga yang ingin disinggung oleh Ampang adalah tentang levy suntikan kerajaan terhadap pengendalian tapak penyimpanan CO2 ini. Bagaimanakah levy suntikan akan dikenakan dan bagaimana hasilnya akan digunakan? Sebab kita lihat dalam fasa 30 dalam undang-undang ini memperkenalkan levy suntikan iaitu charge yang dikenakan ke atas syarikat dan yang menyimpan CO2 dalam tapak penyimpanan. Jika kita lihat kat sini levy ini bertujuan sebenarnya untuk membiayai aktiviti kawal selia dan pemantauan jangka panjang tapak penyimpanan dan mengelakkan bebanan kewangan terhadap kerajaan selepas beroperasi berakhir selepas operasi berakhir. Jadi apa yang saya lihat sini jika levy terlalu tinggi ia menghalang pula kita untuk pelaburan dalam CCS pihak luar Jakart telah rendah pula yang mungkin tidak mencukupi untuk menanggung kos pengawasan jangka panjang. Jadi apakah pendekatan yang diambil oleh pihak kerajaan bagi memastikan levy suntikan ini dapat mengimbangi kedua perkara ini. Yang terakhir, Speaker, agensi yang terlibat dalam SOS ini juga saya lihat. Um, ada sedikit ada pertindihan jadi bagaimanakah kaunselia dan pemantauan CCUS akan dijalankan dan di so manakah kebebasan agensi yang mengawalnya kita ada pengalaman kadang-kadang dia bertindih antara alam sekitar di antara agensi-agensi atau kementerian yang ada jadi kita mohon perkara ini diperbetul di, dilihat supaya dalam dari dari konteks penjelasan saya dimaklumkan agensi pemerangkapan penggunaan dan penyimpanan karbon Malaysia akan ditubuhkan sebagai badan utama yang bertanggungjawab terhadap hal ehwal ini. Jadi difahamkan agensi lain akan mengeluarkan permit memantau operasi dan mengurus kumpulan wang pengawasan pasca penutupan. Jadi kebimbangan inilah sebenarnya saya mohon penjelasan daripada pihak menteri supaya sekaligus uh, ia juga tidak menjejaskan hak-hak kerajaan persekutuan dan negeri. Jadi akhirnya saya ingin uh, mengatakan di sini uh, kesimpulan agar rang undang-undang ini mesti memastikan keseimbangan antara kepentingan sosioekonomi kelestarian alam sekitar dan kesejahteraan rakyat Malaysia supaya kita dapat memastikan Malaysia akan terus menjadi negara yang prihatin ke atas semua aspek ini terima kasih yang uh, tasri yang speaker terima kasih